Pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada kesempatan yang berbahagia ini dapat sama-sama kita berada dalam perkongsian kita. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Kita dalam kuliah Asmaul Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu nama-nama nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita telah sampai nama nabi iaitu Al Muntaqa iaitu yang terpilih dan terbersih eh? di antara nama-nama dan gelaran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak mengenai yang terpilih ni muhtar juga terpilih mustafa juga terpilih al-muntaqa juga terpilih tetapi daripada sudut terpilih untuk dibersihkan jadi nabi sallallahu alaihi wasallam antara gelaran nabi adalah al-muntaqa iaitu terbersih terpilih untuk dibersihkan okey Sebelum itu kita kena kenal diri manusia eh kita kan manusia eh nabi juga manusia sebab itu syarat menjadi nabi antaranya adalah yang pertama mesti manusia kan walaupun ada makhluk-makhluk lain yang dikurniakan atau diturunkan kita panggil perintah Allah ataupun wahyu eh contohnya lebah lebah dapat wahyu sebab dalam Quran Allah sebut bahawa diwahyukan kepada lebah, mana dia diperintahkan kepada lebah. Tapi lebah bukan nabi. Kan? Sebab dia bukan manusia. Kan begitu juga dengan uh, maknanya uh, beberapa makhluk-makhluk yang lain sebab nabi dan rasul tu syarat dia yang pertama dia mestilah seorang manusia. Kalau dia manusia, dia ada unsur kemanusiaan kita panggil eh. Ya? Ha, jadi dalam diri manusia ni dia ada lima unsur. Okey dia ada lima unsur. Yang pertama manusia ni ada roh. Dia ada roh eh? ha, kalau tak ada roh dia meninggal lah. Dia tak berfungsi. Okey jadi dia ada ada roh. Kemudian unsur kedua manusia ada akal. Sama juga kalau tak ada akal dia tidak berfungsi. Ha di mana unsur kedua manusia itu akal. Yang ketiga, unsur ketiga manusia adalah hati. Sama juga kalau hati tak ada, dia tak macam manusia. Yang keempat, unsur manusia adalah nafsu. Sama juga kalau nafsu tak ada, nafsu tu bukan nafsu kegairahan syahwat semata-mata. Nafsu tu keinginan. Kalau seorang tu tak ada nafsu, dia tak ada keinginan nak mandi, nak bersihkan badan dia, nak gosok gigi pun tak nak. Kan? Sebab tak ada keinginan untuk jaga kebersihan. Dan yang kelima jasad. Jasad. Ini unsur manusia. Salah satu tak ada, maka dia tidak sempurna. Maka Nabi SAW adalah manusia. Maknanya kelima-lima unsur ini juga ada. Jadi maknanya Allah SWT membersihkan kelima-lima unsur ini dari pada Nabi SAW. Supaya kelima-lima unsur ini jadi bersih. Jadi baik. Dan kita nak tengok sekarang ni sebagai manusia juga terutamanya kita umat Muhammad gelaran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah al muntaqa iaitu yang terpilih untuk dibersihkan jadi kita nak kita nak, nak juga tengok apa benda yang dibersihkan untuk kita bersihkan diri kita juga jadi takrifan bersihkan diri ini takrif iaitu membersihkan kelima-lima unsur dalam diri kita ni ibu-ibu kakak tuan-tuan kak, muslimin dan muslimat yang saya sheng yang saya doakan yang kebaikan sekalian. Okey yang pertama eh, yang pertamanya roh. Kita pergi roh dulu. Manusia ada roh. Kalau tak ada roh dia tak hidup. Kan semalam di rumah pelindungan saya tu meninggal baik orang dia eh. mula datang pakai kursi roda bedridden kan. Ketika dia dah sihat-sihat dia kata Ustaz saya tak nak balik rumah keluarga, saya nak khidmat balik dekat rumah pelindungan Ustaz ni Darul Khair. 8 tahun kurang lebih eh. Jadi saya melihat baru ni dia merosot-merosot naik ke Siroda balik. Ha, saya kata mula-mula datang dekat Siroda, tak apa mari duduk jaga, kita jaga. Akhirnya meninggal baru ni semalam eh. Ha, sedih juga saya sebab kenal lama kan. Tapi mana nak ceritanya mana mana pergi? Roh tu mana pergi? Kalau roh tu tak ada, maka manusia tak adalah orang pun tanam kita secantik mana kita, sekuat mana kita, sekaya mana kita, kan orang tak jumpa lagi nak cara nak mengekalkan roh dalam badan selama-lama. Ha, tak ada habis kan itu roh. Jadi roh ni kena dibersihkan. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan roh? Kan para nabi, nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kita semua ni kita kita kan nak belajar nama nabi ni kita nak kita nak nak, nak, nak belajar juga macam mana untuk meningkatkan diri kita ini. Membersihkan roh adalah dengan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Itu cara dia. Sebab tu kalau kita baca kitab-kitab asas agama, kita bukan bias. Ibu-ibu akak-akak -ak boleh baca Bible ke Mahabharata, Ramayana ke atau kitab-kitab asas agama besar-besar, Quran satu-satunya kitab yang detail memperkenalkan siapa Allah Subhanahu wa taala. Boleh baca. Yang memperkenalkan Allah siapa tu Allah? Wallahu <tuh> allazi la ilaha illahu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Allah Maha berkuasa, Maha agung, Maha suci, Maha pencipta dan sebagainya. Ha, ini maknanya Allah memperkenalkan dirinya untuk kita kenal. Dan kemudian diletakkan dalam kalimah thayyibah iaitu la ilaha illallah itu. Dan kita orang Melayu kita diterjemahkan la tiada ilaha tuhan illallah melainkan Allah. Tapi ilah, perkataan ilah tu 99 nama Allah dalam rantaian asmaul husna itulah ilah. La ilaha illallah bermaksud tiada memberi rezeki melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada menyelamatkan melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada membela melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada segala-gala melainkan Allah. itu kena bersihkan. Selagi mana jiwa kita ni, roh kita ni tak kenal Allah, maka dia kurang bersih. Dia kena kenal, usaha untuk kenal. Ha, sebab itu Nabi sebut, Jadidu imanakum bila ilaha illallah. Kamu perbaharui iman kamu dengan ucapan la ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah. Dan masukkan maksud. Kalau hari ni mungkin kita sakit la ilaha illallah la ilaha illallah tadi menyembuhkan mereka Allah tadi menyembuhkan mereka Allah tadi menyembuhkan mereka Allah Dan, oh, oleh kerana dia dalam bahasa Arab kadang-kadang susah nak masukkan makna dalam hati sebab itu tuan-tuan uh, guru kita terdahulu kalau yang orang yang awal-awal ni dia ajar kita untuk gerakkan kepala ni ya. kan sama ada dengan cara la ilaha illallah pergi hati tuan Uh, masukkan maksud tiada tu, tiada yang menyembuhkan melainkan Allah kalau kita sakitlah eh? tak ada menyembuhkan melainkan Allah ada yang buat bentuk empat segi kan la ilaha illallah la ilaha illallah itu untuk belajar bukan itu itu semata-matanya cara tiada menyembuhkan melainkan Allah, tiada menyembuhkan melainkan Allah, tiada memberi rezeki kalau tengah susah tiada memberi rezeki melainkan Allah. Tapi ucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru kita faham maksud dia. Bersih roh kita bukan menghabiskan biji tasbih semata-mata. La, <San> la, <San> la, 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 la. Itu menghabiskan biji tasbih. Dah baca cepat, berkira pula tu lebih 33 ni. Ni, ni China pun tasbih lah ni kan. Berkira pula tu. Baca rilek relax, tenang-tenang masukkan ke hati tu. Siapa-siapa pernah pergi Spain. Kota Andalusia. Andalusia ni kota selatan. Bahagian selatan Eropah. Bahagian selatan Eropah ni paling best. Sebab dia musim sejuk pun dia tak sejuk sangat. Jadi orang-orang Eropah ni kalau musim sejuk dia akan pergi ke Barcelona, dia pergi ke dia pergi ke apa nama Andalusia, dia pergi ke Malaga dan sebagainya sebab best. Kan? Musim sejuk pun dia tak sejuk. Itu adalah negeri Islam eh. Dipanggil Andalusia. Kan? Tombang kepada tentera-tentera Masihi pada 1492 Masihi. Tak berapa tak berapa tahun sebelum Melaka tombang pada Portugis dan uh, 1492. Okey. Orang-orang Islam mereka melintas daripada benua Afrika tu daripada Maghribi ataupun Maroko tu pergi ke benua Eropah. Kan buat buat negara di situ. Kalau apa-apa hal bantuan lambat sampai, kan dia bukan macam sekarang enjin bot tu laju. Kan kalau apa-apa kena serang lambat sampai bantuan, mungkin dah kalah dulu. Jadi apa yang mereka buat di setiap tiang-tiang istana ni tertulis perkataan la ghalib illallah. Tidak ada yang dapat mengalahkan melainkan Allah. Diterjemahkan terus ilah tu kepada ghalib. La ghalib illallah. Tidak ada yang dapat mengalahkan melainkan Allah. Tentera-tentera, raja-raja, menteri-menteri setiap kali dekat tiang-tiang istana, tempat tentera, balai-balai rongseri, balai-balai besar, pimpunan, semua ada benda tu. Biar hati ni, roh ni clear, bersih. Tak ada pergantungan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. ini contoh orang terdahulu eh. Ha, so maknanya itu itu cara al-muntaqa bersihkan unsur pertama kita roh. Memang kena la ilaha illallah bersihkan, kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala dan kelebihan mengenal Allah kata Allah ala bi tatma'innul qulub. Ingatlah dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. Kita ingat Allah akan menjadi tenang Kenapa kita banyak tak tenang Sebab rungsing pada dunia Lebih banyak daripada ingat Allah Rungsing pada dunia Lagi banyak ingat pada Allah subhanahu wa ta'ala Sebab itu kita tak tenang Dunia untuk diurus Bukan untuk dirungsingkan Ingat perkataan ini Dunia untuk diurus Bukan untuk dirungsingkan Urus semampu yang boleh ada benda kita tak mampu nak urus semua. Maka serah pada Allah. Ya Allah tolong sempurnakan. Tolong permudahkan. Ini kita rasa kita lah nak buat semuanya. Kita besarkan anak kita. Makin besar makin melawan kita. Kan? Ya Allah aku dah urus sebaiknya. Baki serah pada engkau. Tapi kalau kita pening. Maka kita kita tak tenang lah. Sebab kita tengok anak tu, anak tu, anak tu. Kan? Kita dah buat sebaik mungkin. Baki serah pada Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia untuk diurus bukan untuk dirungsingkan. Kan? Uh, ingat Allah. Jadi ingat Allah tu akan membuat hati menjadi tenang. Okey. Itu unsur pertama kita manusia. Al-muntaqa. Al-muntaqa tu maknanya uh, yang terpilih untuk dibersihkan. Ha, uh, so Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah kan uh, memang Allah Subhanahu taala bagi wahyu, Nabi mengenal Allah dan kita pun umat kita di Quran tu diturunkan kepada kita untuk kita kenal Allah Subhanahu wa taala untuk kita bersihkan roh kita tu eh daripada benda-benda kerungsingan dunia ni. Yang kedua, yang kedua eh. Okey, yang keduanya akal, akal. Apa karat karat dekat otak kita ni? Eh yang paling yang paling besar eh. Karat yang paling besar ataupun uh, benda yang mengganggu otak kita yang paling besar ni adalah sangka-sangka. Sangka-sangka eh dalam Quran Surah Al-Hujurat ayat 12 Allah sebut. Auzubillah Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ism Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah kamu dari sangka-sangka kerana kebanyakan sangka-sangka mendatangkan dosa. Okey, Kebanyakan kita membincangkan sangka-sangka dengan sangka-sangka jenis tahap pertama. Sangka-sangka ni ada tiga tahap. ya. Eh? Tiga tak. Sangka-sangka tahap pertama macam mana? Itu yang biasa orang bagi contoh. Eh, janganlah sangka-sangka. Eh, kita tengok orang tu kan. Eh, dia tu kan. Betul ke? Eh, janganlah sangka-sangka. Itu tahap pertama. Itu paling rendah sebenarnya. Eh? Itu paling rendah. Sangka-sangka paling rendah. Sangka-sangka macam tu je. Macam, Ish, dia dia ni kan betul ke nak tipu ke? Ya, saya tak percayalah. Ataupun daripada gosip. Ya, eh, awak tahu tak? Tu orang tu kan bukan betul pun. Oh ya ke? Jadi kita jadi sangka-sangka. Itu sebenarnya rendah sangat sangka-sangka tu. Okey. Sangka-sangka ini juga disuruh kita bersihkan. Jangan mudah untuk ada attitude mental. Mental ni ada attitude eh, kebiasaan. Jangan ada mudah untuk ada attitude sangka-sangka. Ha, sweet sikit, sangka sangka. Sweet sikit saya sangka. Saya sangka. Ha, pertama macam tu lah. Sangka-sangka yang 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 biasa yang, yang kita dibagi contoh tu lah. Jangan sangka-sangka. Okey. Tahap yang kedua. Tahap yang kedua sangka-sangka ni apa yang kita ada assumption ataupun sangka-sangka yang, yang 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 lekat ke otak kita. Okey. Bahasa moden kan. Kita kan kita kan belajar bahasa moden. Bahasa moden ni encoded assumption. Encoded assumption ni apa yang kita ditanam untuk bersangka-sangka. Encoded assumption. Ha, ini maknanya ditanam untuk kita bersangka-sangka. Contohnya katakanlah uh, kita ada pengalaman hidup. Kan? Ataupun satu satu orang cerita kat kita untuk kita percaya. Ha, maknanya dengan sangka-sangka itu, itu panggil encoded assumption. Ha, ini benda yang lebih berat lagi. Biasa tak dengar orang cakap, ala orang Melayu ni malas lah. Dan ada orang percaya benda itu. Itu encoded assumption. Jumpa orang Melayu ah orang Melayu malas lah. itu encoded assumption satu assumption satu sangka-sangka yang ditanamkan kan ini kena jaga kadang-kadang datang daripada perkataan-perkataan orang kadang-kadang datang daripada budaya kita kan kadang-kadang datang daripada mungkin pengalaman kita kan contoh ada orang ada orang dia the encoded assumption dia tengok perempuan perempuan ni leceh ah Berusaha orang perempuan, leceh lah orang perempuan ni kan. Dia encoded assumption. Dan dia tengok pegawai tu perempuan, ah leceh lah, leceh leceh dah ni, leceh dah ni. Dia tak, ber, dia tak berusaha lagi pun. Itu encoded assumption. Benda ni dia akan, kalau ada encoded assumption, dia akan memenatkan diri kita. Belum-belum dah lemah semangat dulu. Kan? ni encoded assumption. Sebab itu, benda encoded assumption ni dibuang dengan keimanan. Okey. Kenapa Kenapa para sahabat boleh menumbangkan Rom dan juga Parsi? Kerajaan Rom beribu tahun tau. Kerajaan Parsi, dinasti Sasanid beribu tahun. Kenapa sebelum ni tak ada orang berani lawan Rom dan juga Parsi? Sebab ada encoded assumption. Oh tak boleh ni, lawan dia orang kita kalah punya. Nampak tak encoded assumption? Sangka-sangka kalah ni, kita kalah. Belum berjuang lagi kalah tapi dibersihkan oleh Nabi, wahai orang-orang beriman, jauhilah kamu dari sangka-sangka kerana kebanyakan sangka-sangka mendatangkan dosa. Keburukanlah. Jadi maknanya, ah, walaupun dia orang yang berpengalaman berperang selama seribu tahun, tapi kita dengan Allah lebih kuat. Itu yang itu yang akhirnya sahabat-sahabat kata apa? Ketika sahabat-sahabat berlawan dengan orang Parsi, orang Rom, contoh macam dalam peperangan Yarmuk, bayangkan ya. Eh, 30 ribu orang sahabat lawan 200 ribu. Logiknya mana? 200 ribu well trained orang Rom. Sahabat 30 ribu sahabat boleh menang. Tak pelik ke? Encoded assumption. Ui, mana boleh menang ni? Tak boleh ni. Tapi apa kata mereka? Innahum aktharu minna adadan. Walakinnana bil iman aktharuhum kuwatan. Mereka lebih ramai daripada kita. Tapi kita dengan iman lebih kuat daripada mereka. Eh? Kan? Kalah orang Rom. 200 ribu lawan 30 ribu. Boleh tak logik? Kalau kita ada encoded assumption, kita takkan boleh buat. Hari ini berbanyak orang ada encoded assumption. Tak boleh dah. Penat lah. Tak boleh dah. Rumah tangga ni tak boleh dah. Malah nak berhadapan dengan muka pakcik tu. Zat. Tak boleh dah. Belum-belum dah ada encoded assumption. Memang tak boleh lah cerita dia. Nak berniaga sekarang. Tak boleh lah. Sekarang ekonomi tak bagus lah. Ada encoded assumption. Memang tak boleh lah cerita dia. Belum-belum dah ada encoded assumption. Ini yang Allah sebut. Jangan jauhi kamu disangka-sangka. Kerana sangka-sangka mendatangkan dosa. Sangka-sangka menyebabkan kita grounded. Tak boleh buat apa-apa. Ha, jadi biasa kita diajar sangka-sangka cuma yang selapis tu. Eh, kau tengok orang tu jangan sangka-sangka. Tapi Quran sebut lebih jauh daripada tu untuk kita bersihkan. Itu tahap yang kedua betul kita kalau ada encoded assumption balik pada Allah tawakal tu ala Allah. aku tawakal kepada Allah dan kita tengok macam mana boleh jauh kita pergi tu sebab kita ketepikan encoded assumption ni tahap yang ketiga untuk sangka-sangka ni tahap yang ketiga ni apabila encoded assumption tu tadi ada jadi satu peraturan ha? ataupun dalam bahasa Inggeris disebut sebagai rule of engagement ada rule of engagement Sangka-sangka kita tu ada rule of engagement. Kan? okay. Rule of engagement. Contoh, kita sangka-sangka tadi, orang Melayu mana boleh meniaga. Ada rule, itu, itu, encode assumption, tahap kedua. Kan? Tahap ketiga apa? Ada rule of engagement. Kan? Maksudnya, sampai diterjemahkan dalam perbuatan. Tiba-tiba, dia berjaya. Maka, itu tu, apa nama, uh, maka rasuah lah tu. Maknanya, ada rule of engagement. Biasanya tak berjaya. Orang tu berjaya. Ah ha, itu tipu lah tu. Ha, nampak tak? De, kenapa, kenapa, Allah sebut benda tu sampai boleh jadi dosa? Ha, sampai jadi rule of engagement. Sampai tahap yang ketiga. Contoh. Kita punya cara pemikiran, encoded assumption kita. Okey. Isteri ni kena hormat saya. Yuh isteri memang kena hormat. Tapi apakah takrifan hormat? Kan? Okay. Maka saya balik dia kena buatkan air kopi. Okey, itu rule of engagement kita, sangka kita sebab orang oh, perempuan balik kita mesti kena buat air pada dia. Tiba-tiba tak buat, maka dia, dia dia jadi langgar rule of engagement, kan? Maka kita akan marah. Inilah awak tak hormat kat saya ni. Maka isteri pun kata, "Apa lagi tak hormat bang? Memang awak tak hormat kat saya." Nampak tak? Dia punya masalah jadi lebih besar. Kan? Sebab daripada rule of engagement tu dia jadi dia, daripada encoded assumption tahap kedua dia jadi tahap ketiga yang boleh jadi gaduh pula isteri suami kena sayang dekat kita sebagai isteri apa takrifan sayang sebab sayang ni ada orang yang takrifkan sayang secara secara uh, kecil secara mikro sayang tu mesti pegang tangan love you love you pagi-pagi atau -pagi, message ada orang takrifan sayang adalah makro makro saya sediakan rumah, saya sediakan kereta, inilah saya sayang. Tak perlu sebut-sebut pun. Ini tanda sayang, tak nampak ke? Tapi suami kena sayang kat saya. Takrifan dia adalah pegang-pegang tangan. Suami tak pegang tangan. Abang ni tak sayang saya lah. Kan? Dan maka suami akan cakap, apa yang tak sayang? Dapat tak? Daripada sangka-sangka tu. Kan? sebab itu, otak kena clear. Mind kena clear. al muntaqa Nabi tu di-clearkan dengan Al-Quran Allah sebut. Jauhi sangka-sangka Jangan sampai sangka-sangka kita Jadi encoded assumption Ataupun satu benda yang Doktrin yang tak betul Kemudian jadi rule of engagement Mesti macam ini Habis tak macam ini Oh awak tak hormat saya Awak kena macam ini Mesti kena macam ini Habis tak macam ini oh, Awak tak sayang saya ha, Jadi dia ada bermasalah dalam berfikir ha, Banyak orang bergaduh sebenarnya Daripada dia berfikir je Cara berfikir Tapi cantiknya Islam Al-Muntaqa Nabi clear Kan? Dan sahabat boleh menakluk tiga perempat dunia sebab clearkan benda ni. Clearkan encoded assumption ni. Dia boleh clearkan benda ni, dia pergi jauh masya Allah. Rom dan Parsi boleh tombang tau. Yang sebelum tu orang ada encoded assumption. Eh tak boleh. Mana boleh lawan Rom Parsi? Mana boleh. Tapi dia tak ada benda tu. Dan sahabat berjaya mengislamkan dua laluan iaitu laluan sutra dan laluan rempah. Ha, Sikrut dan spice root. Sick dan spice root. Eh. Ha, maknanya laluan sutera, laluan rempah. Kita ni, Nusantara ni adalah laluan rempah. Belah-belah kan? ha, bla negeri Tantan, Afghanistan, apa itu, itu laluan sutera. Ha, jadi maknanya, tengok apa, macam mana mereka bila clear mind, kan? maksudnya dia boleh ber berpotensi dengan lebih bagus. Pada umur lebih kurang kita je. Sahabat umur lebih kurang kita je. 63 tahun meninggal, 70 tahun meninggal, 80 tahun, 40 tahun meninggal. Lebih kurang kita je. Tapi kenapa dia boleh hebat macam tu? Sebab dia dibersihkan. Al-Muntaqa. Eh, dibersihkan. Main roh tadi, pegang pada Allah. Kemudian main bersih. Tak ada sangka-sangka tak ada. Eh, semua bergantung pada Allah SWT. Okay, itu unsur yang kedua badan kita. Unsur yang ketiga Usulnya ketiga hati kita. Kan hati kena bersihkan juga. Kan hati ni terletaknya emosi kita. emosi kena jaga. Emosi kena jaga eh. emosi. Jadi maknanya sifat-sifat yang baik itu adalah maknanya apabila kita sebut oh kita kena hati ni kena bersifat dengan sifat yang baik. Maksudnya emosi kita kena sentiasa positif. sebab emosi ni adalah benda yang benda yang dalaman mood kita tu kena ada attitude untuk sentiasa positif. Kalau anda kata nak jadi negatif saja, kita balikkan balik pada positif. Eh? Ha, jadi maknanya, dan sama juga macam mana nak emosi ni nak sentiasa jadi positif, memang kena balik kepada Allah Subhanahu SWT. dan Islam tak nafi kemanusiaan. Kita ada sedih, ada kecewa. Itu manusia, itu emosi tu. Tapi ubat ah ha, ubat eh jangan biarkan sedih tu lama kena ubat kena ubat eh jangan cari puas hati cari ubat hati kita takkan dapat puas hati dalam hidup kita tapi cari ubat hati hati ni kena sentiasa diubat ha, sedih kena ubat jangan sedih kalau sedih tak ubat dia jadi depression kalau bahasa moden sekarang ni eh dia depression Kan? Risau, risau kena ubat. Kalau tak dia jadi anxiety. Boleh kena jadi anxiety attack. Susah nafas lah. Kan? Rasa macam tak bernafas kan tiba-tiba risau kan. Ah emosi kena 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 jaga, kena berlatih untuk sentiasa positif. kalau nak negatif je latih sebab benda tu attitude, benda tu kebiasaan ya. Ha, kena biasa. Balik juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Islam tak nafikan kemanusiaan. So kalau sedih baca Quran, ingat Allah, zikir. Quran ni Allah sebut wa nunazzilu minal Qurani ma huwa shifa. Quran tu dia ada penyembuh. Kami turun ke Quran tu ada penyembuh. Kan? Ubat adalah ubat. Penyembuh Allah bagi. Kan? Ada orang makan ubat ada dapat kesembuhan. Ada orang makan ubat tak dapat kesembuhan. Kan? Sebab apa? Ubat usaha. Usaha. Tapi penyembuh Allah yang bagi. Sama juga ubat hati. Ubat hati ni Allah yang bagi. Emosi kena jaga. And kita Islam tak nafi kemanusiaan, kita akan kecewa, kita sedih. Sedih ubat. And, nah, jangan cik puas hati. Puas hati tak akan puas. Hati manusia tak akan puas. Yeah? Okey. Itu unsur yang ketiga. Okey. unsur yang keempat. Napsu. Napsu-napsu yeah? ni benda apa? Napsu ni adalah kebiasaan. Dan nafsu ni dia akan membentuk kebiasaan yang rendah-rendah nilainya. Dalam Quran Allah sebut inna nafsa la amaratum bisu. Nafsu ni akan mengajak kepada keburukan. Dia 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 kebiasaan. Kan? Eh? Tidur, tidur eh. Tidur ni kalau kita nak membiasakan bangun lambat akan jadi bangun lambat lah. Itu nafsu eh. Dia kata ah, relax lah jangan tak payah bangun lagi lah relax lah eh. Lama-lama jadi kebiasaan. Kalau tidur susah bangun. Eh? apa lagi kebiasaan-kebiasaan yang buruk? Membazi-bazi. Membazi, eh? membazi itu kebiasaan yang buruk. Ada orang kadang-kadang membeli je kerja dia. Dia punya falsafah hidup. Biar menyesal beli. Jangan menyesal tak beli. Kan? falsafah hidup dia. Beli je, membazi je kerja. Itu attitude. Eh? itu kena, kena jaga. Tu. Nafsu nak beli je. Minta Allah lindung. Kan? Eh? Ya terus pandang benda lain kadang-kadang ada orang yang attitude makan, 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 makan tak salah eh. Tapi makan membazir-bazir kan. itu nafsu dia dia macam tu. Nafsu ni adalah kebiasaan. Jadi untuk ubah dia adalah ubah kebiasaan kita. Kan ubah kebiasaan kita. Contoh macam mulut. Ada orang yang mulutnya memang orang panggil mulut longkang kan. Mulutnya ya Allah cakapnya cakapnya keras, kotor Dalam mulutnya seolah-olah ada banyak kandang-kandang haiwan eh. Kandang-kandang haiwan tu banyak sangat eh. Kalau marah tu maka keluarlah haiwan berlari-lari dari mulut dia, kan? Macam-macam haiwan ada, kan? Berlari-lari keluar haiwan daripada mulut dia tu. Itu nafsu, eh. itu kebiasaan. Kalau kita perasan benda tu kebiasaan, cuba ubah. Hari ni kita nak tutup semua kandang-kandang haiwan daripada mulut kita eh. Ha, tutuplah kandang-kandang haiwan tu. Ini cakap je kebiasaan. Kebiasaan kebiasaan biasa tu lah membazir-bazir apa lagi ha? maknanya tidur itu nafsu ni yang besar dia tiga kata ulama eh okey mata perut dan apa yang berada di bawah perut ha, ya, kemaluan ya eh? ha, apa yang berada di perut mana mata mata tidurlah tidur perut makan kan? apa yang berada di bawah perut ha, itu kebiasaan ada orang membiasakan suka pada benda syahwat Kan? Sekarang ni lagi lagi lah ujian ni kan InsyaAllah allah Dan Allah lindung kita ahli keluarga kita kan. Orang seorang-seorang pun boleh tengok benda tak baik kan? Ha, dulu mungkin orang nampak, eh mengintai rumah orang ha? mengintai. Oh, orang nampak. Sekarang dalam bilik seorang ya. Kita boleh tengok benda pelik-pelik kan? Ha, itu nafsu. So nafsu ni kebiasaan. So kita tengok Apakah kebiasaan-kebiasaan buruk kita itu kita kena kenal pasti. Baru senang nak ubah. Kalau kita tak kenal pasti, kita tak susah nak ubah. Ada orang panabaran. Sikit-sikit marah, sikit marah, sikit marah. Eh. Bangun tidur, ih eh, pinggang ni. Sakit, sakit, sakit. Pada pinggang sendiri tu. Kan? Marah juga kan. Eh. Makan marah. Apa ni tak cukup ni, tapi tak cukup ni mana ni. Tapi makannya habis. hari-hari, hari lagi. Sebab tak biat marah-marah. Keluar je. Asa pagi je jam, asa pagi je jam. Asa jam je pagi. Padahal tidak merubah apa-apa pun. Tapi tapi attitude nafsu tu suka marah-marah. Ha, kena ubahlah. Tapi kena kena faham. Apa benda yang kita cari tiga. Apa benda tabiat aku buruk ni kan. Ha, kan? Maksudnya ubah tu. Okay, dan yang terakhir. Yang terakhir adalah jasad. Jasad ya. Ha, jasad. Sama juga al muntaqa Iaitu diajak untuk kita membersihkan jasad. Ha, lepas tu dalam Islam. Kebersihan sangat sangat penting kan. Ha, istinja sangat penting. Ya? Dan Alhamdulillah. Ya? Saya suka uh, kajian daripada orang barat wanita paling bersih di dunia adalah orang mana perempuan maknanya muslim orang perempuan muslim Nampak, perempuan yang paling bersih di dunia eh kita bukan bayar kajian tau sebab memang orang Islam diajar untuk kebersihan bersih beristinja macam mana kan Ber, apa nama bersuci macam mana kan dan menjaga apa tu kebersihan dan dalam sebab, sebab dalam sahabat hadis yang disebut an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Maknanya kita disuruh untuk menjaga kebersihan Aa, diri kita kan Aa, sampai Nabi sebut nazifu <todian> afna abuyutikum. Afna abuyutikum maknanya bersihkan kawasan rumah kamu kan rumah kita jangan tak bersihkan kan balik itu bersihkan store cuba buka stor rumah kita kan vacuum dah 3 tahun rosak dalam tu kan blender dah pecah ada dalam tu. Tika koyak pun ada dalam tu. Kan? Barang-barang tak guna banyak dalam tu. Dapur, dapur, dapur. Buka, buka. Apa nama, drawer dapur tu. Plastik tu beratus-ratus plastik dah lima tahun kat situ kan. Pergi dah buang. Bersihkan eh. Dah ada sarang lipas lah apa lah kan. Ah bersih, Bersihkan. Itu Nabi sebut. Nazifu afna abu yutikum. Bersihkan kawasan rumah kamu. Kadang-kadang ada orang pening lah, tak ada kerja apa-apa lah. Tapi rumahnya bersepah. Kan? Tak ada kerja, kan? Tapi rumahnya bersepah. Pada banyak kerja boleh dibuat. Kan? Ah ha, itu kerana sebab apa? Sebab tak nampak zahir tu untuk dibersihkan. Kan? Kakak, tuan -tuan, muslim, muslim, sekalian. Okay. Nabi Kakak, Tuan-Tuan Muslimi, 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 Okey, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Muntaqa, iaitu terpilih untuk dibersihkan, eh, ataupun terbersih. Kan? Ha, apa bersih itu? Lima unsur kemanusiaan tu dan iaitu roh roh bersihkan akal clearkan daripada encoded assumption ataupun sangka-sangka clearkan kan tidak kita kan grounded dalam hidup kita ni asyik asyik tak puas hati je kerja tu asyik mikir sangka buruk je asyik penat kita akan diri penat hati bersihkan emosi kena kena bersihkan ha, kena jadikan presentasi positif Kalau tidak kita akan penat hari-hari merungut hari-hari mengeluh je kerja mengeluh tak merubah apa-apa eh -apa. mengeluh tidak merubah apa-apa kan -apa. saya selalu sebutkan benda ni kan sebab hari ni kalau kita kata kita keluar kan panaslah panaslah tak tiba-tiba baju kita ada aircon kan panaslah panaslah pergi cari tempat teduh itu berusaha kan kalau mengeluh dia tak merubah apa-apa masuk tandas tengok ada orang yang tidak tak siram kita mengeluh tak merubah apa-apa ush apa, -apa. apa ni tak sekolah punya orang datang kuliah kat masjid hari-hari buang air pun tak kena siram. Dia tetap berada di situ. Kan? Habis itu, kita tolonglah siram. Barulah ada perubahan. Kan? Tengok-tengok, melawan ni. Macam tuan dia juga. Ya, sekali lagi lah kan. Kau tidak tidak merubah apa-apa. Kita tidak merubah apa-apa. Kan? Mengeluh tidak merubah apa-apa. Itu attitude. Kan? Hati, emosi kena kena positif. Kan? ah ha, begitu kan nafsu nafsu kebiasaan dan juga fizikal kena bersihkan. Jadi apabila kita memahami nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al-muntaqa ini iaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maknanya terpilih untuk dibersihkan apa dia punya penghujung dia maka kita akan tengok eh semakin hujung umur seorang itu semakin bagus hidup dia. Semakin semakin bagus tutur kata dia kan semakin bagus akhlaknya. Kan? muka makin berseri, senyuman makin manis. Tutur kata makin halus sebab sentiasa dipertingkatkan diri dia. Ha, kalau tak makin tua, makin muka merengos kan. Tak pernah senyum, kata-kata makin hodoh kan. Ha, jadi maknanya itu yang akhirnya Allah sebut qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang sentiasa memperbaiki dirinya. Jadi saya sesetakan saja dulu yang boleh kita kongsikan bersama mengenai nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-muntaqa itu nabi yang terpilih untuk dibersihkan mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita insyaallah aku la qauli ma li wa li muslimin fa ya mustaghfirin wa ya taibin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh